Kenapa para sahabat bila mengucap syahadah boleh berubah 360 tapi zaman sekarang tak jadi gitu? Jawabnya keberkatan zaman. Nabi kata khairu qurni qurni, sebaik-baik zaman aku. Sumayali sumayali. Kemudian zaman lepas ni, kemudian zaman lepas ni. Lepas tu seperti abu dalam sekam. Ha, nampak lagi. Nah, Nabi ni berkat. Zaman yang paling berkat. Zaman paling banyak dibuka pintu syurga, zaman Nabi. Zaman paling banyak Allah beri keberkatan, zaman Nabi. Zaman paling banyak malaikat turun ke bumi, zaman Nabi. Zaman turun ayat Quran daripada langit ke bumi, zaman sangat berkat. Faham? Nah? Ha. Dan lagi pula kalau orang dulu dijanjinya dengan akhirat, orang kemudian dijanjikan dengan dunia. Maka zaman dulu akhiratnya lebih, dunianya kurang. Nah, isteri Nabi sebatu setengah dia ambil air cadang malang nak wuduk semayang garis isya. Petang pergi cadok dah sebatu setengah telaga. Faham? Kita berbelah batang pahit dalam rumah. Nah, nampak? Orang dulu-dulu zaman Imam Syafi'i nak ngaji kitab malam-malam, ambil lendir lemak lembu kat orang nyemleh. Kokok-kokok-kokok buh dalam purung. Faham? Bubuh kain buruk nyala ceh dengan batu. Nyala buat ngaji kitab. Faham? Kenapa susah dunianya? Akhirat dapat. Hadis puluh ratus ribu ingat. Imam Bukhari, Muslim, Nasa'i, Ibnu Majah. Tahu tak? Nah, kemajuan hidup? Tak ada. Kita Allah beri kelebihan ke dunia. Hang? Boleh cakap ke telefon. Mak kita Kuala Lumpur, kita duduk tajin boleh cakap malam-malam ada. Tak payah pegang telefon, selit ke celah helmet je. Faham tak lagi? Duduk kat trafik lah. Kejap-kejap. Datang ni gila ke apa? Rupanya cakap telefon. Faham? Ha, canggih tak? Ha, canggih. Nah, rumah kita cerah. Ni tengok ekong ni. Jarang-jarang masjid bandar pakai ekong gini. Sejuk pada dalam kapal terbang. Mu naik air Asia tak sejuk gini. Nah, tahu tak? Kita masuk ni. Ha, sejuk dulu. Oh, bisa orang tajing. Faham? Dulu payah, payah. Faham? Dan ni masuk tengok Allah. Kalau tak mari kot sejik bodoh. Tahu tak? Comel gini. Soalan seterusnya.